والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة باللسان يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin kurnia Allah rezeki daripada Allah masih lagi diberi ruang dan peluang untuk kita untuk meneruskan kehidupan kita alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga rezeki yang Allah Taala berikan ini kelapangan kehidupan ini dapat kita manfaatkan untuk kita mencari seberapa banyak bekalan untuk kita kembali kepada Allah Subhanahuwataala. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada kali ini kita akan melihat berkenaan dengan penawar kepada penyakit hati iaitu riak Pada siri yang lalu Imam Al-Ghazali rahimahullah menasihatkan kita supaya kita bukan sekadar merawat simptom kepada riak tetapi menca mencabut akar umbinya. Yang kita bincang dahulu saya ingatkan iaitu akar umbi kepada riak iaitu yang pertama suka kepada pujian orang, terlalu suka kepada pujian orang. Kita hidup zaman media sosial ini. Banyak orang tenggelam dalam mencari perhatian dan pujian orang Ini merupakan akar umbi kepada riak Semuanya nak ditunjuk Semuanya nak dipamerkan Yang kedua Iaitu Menjauhi ataupun menghindari daripada Pedihnya celaan manusia. Biasanya hidup kita macam itulah, mencari pujian dan lari daripada celaan manusia. Maksudnya, kalau tak mencari pujian, lari daripada celaan. Biasa dua perkara ini yang mempengaruhi tindakan-tindakan kita. Di sebalik, seseorang itu berbuat sesuatu, kalau kita semak dan cek. Ha biasanya apabila melibatkan ha masyarakat misalnya ini dua perkara yang menjadi eh ha, titik to tolak maksudnya ha, ha dan yang ketiga iaitu ah ha, tamakkan hak ataupun milik orang orang lain. Ha ini orang yang misalnya tidak tahu bahawasanya segala rezeki dan ketentuan itu adalah takdir, takdir Allah. Jadi yang dimiliki tidak disyukuri, malah yang dicari adalah perkara-perkara yang ada pada orang-orang lain. Ini timbul daripada sikap tamak. Sikap tamak, sikap tamak ini memusnahkan. Sikap tamak ini menyebabkan kita semakin hari semakin tertekan. Uh, semakin penat maksudnya ya, uh, sebab apa sebab kita gagal untuk menghargai apa yang kita kita ada maksudnya. baik tuan-tuan uh, <coughs> dan puan-puan yang uh, dirahmati Allah Allah sekalian uh, <coughs> uh, ada dikisahkan uh, dua orang budak dua orang budak uh, Uh, sedang memegang kek ataupun memiliki kek kek ha, kek, ha. jadi uh, kek itu dipotong lapan uh, dipotong lapan jadi uh, kita panggil apa sebahagian satu per 8 itu diberikan kepada seorang budak jadi yang tinggal tinggal apa oh, tinggal tujuh per 8 lagi dimiliki oleh seorang lagi budak. Tuan-tuan dan yang dirahmati Allah sekalian, budak yang dapat satu ni, dia seronok sangat. Gembira sangat. Sebab dia dapat kek. Maksudnya. Ha, boleh makan kek. Tetapi, budak yang seorang lagi ni, yang ada sebahagian besar kek tadi dia sangat sedih sebab dia kehilangan satu bahagian daripada kek dia kehilangan tak cukup sebahagian daripada kek tuan-tuan cuba tengok siapa yang banyak kek yang banyak kek adalah yang tadi yang budak tadi yang dapat 7/8 daripada Kit tetapi budak inilah yang sakit jiwanya yang tertekan jiwanya budak yang seorang lagi walaupun mendapat sebahagian kecil daripada Kit tapi dia bahagia sebab dia merasa memadai dengan apa yang ada bersyukur dengan apa yang ada Berbanding dengan seorang yang dah ada banyak Tetapi yang difokusnya bukan apa yang ada Yang difokusnya adalah apa yang tiada tia Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Sebenarnya yang mewarnai hidup hidup kita Yang akhirnya Walau sebanyak mana rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada kita Yang nampaknya yang tiada yang kurang maksudnya yang cacat maksudnya sedangkan dalam banyak-banyak nikmat kepada Allah Taala berikan ha, begitu banyak sekali nikmat yang Allah Taala berikan ha, ini apa yang penting yang saya nak tekan di sini iaitu fokus fokus maksudnya fokus ni berbeza-beza tapi yang menentukan emosi kita perasaan kita adalah fokus fokus kita Ha, kalau kita fokus kepada negatif kurang maka negatif dah kita tapi kalau kita fokus kepada lebih kelebihan positif maka insyaallah ha, kita juga akan jadi jadi positif so, ha, ini ha, penting ha penting untuk kita ingatkan dan Nabi sebut dengan jelas barang siapa yang terlalu Menjadikan dunia ini matlamatnya. Mengambil berat tentang dunia ini. Maka Allah Ta'ala letakkan di hadapan. Di hadapan dahinya. Antara kedua matanya. Iaitu al-fakru. Kemiskinan. Tuan-tuan bayangkan. Tuan-tuan gantung. Ambil sesuatu gantung kat depan ni. Tuan-tuan tengok, tengok sini nampak dia. Tengok sini nampak dia. Tengok sini nampak dia. Tengok sini nampak dia. Tengok atas nampak dia. Tuan-tuan bayangkan orang yang Nabi kata kalau dia mengutamakan, terlalu mengutamakan dunia. Bukan tak boleh. Dunia ni boleh. Tuan-tuan sekalian penting. Tetapi hidup dan matinya kerana dunia. Maka Allah Ta'ala meletakkan kefakiran di antara dua matanya di hadapannya. Jadi dia tengok semua kurang. Negatif. Busuk. Tak elok maksudnya ini ha, musib, musibah ini mah malang tuan-tuan dan yang dirahmati Allah sekalian semoga Allah taala memelihara kita daripada ha, musibah yang sebe sebegini baik apakah penawarnya kita tengok penawarnya penawarnya kata Imam Wazali iaitu adalah ail ilmu tuan-tuan dan puan penyakit rohani rawatannya adalah ail ilmu maksudnya. kalau jahil kita kena cari ilmu maksudnya ha, ha rawatannya kebanyakan adalah ilmu maksudnya. sebab ilmu ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian dia akan mengawal kita punya fokus ilmu bila dia kita ada ilmu dia akan kawal kita punya fokus nak tengok ke mana fokus ni terhad kan kalau tuan tengok zoom ya kamera pun semua kecil je dia punya fokus dia jadi tuan, tuan dengan letak sebarang fokus jadi macam mana nak letak fokus pada di tempat yang betul iaitu dengan adanya il, ilmu. Jadi tuan-tuan cari ilmu. Ha, bila kita cari ilmu, kita ada ilmu jadi kita tahu macam mana kita nak fokus. Sebab daripada fokus akan menghasilkan persepsi. Ha, fokus yang baik menghasilkan persepsi yang baik. Persepsi yang baik akan menghasilkan emosi yang baik dan emosi yang baik akan menghasilkan tindakan yang yang baik maksudnya. Ha, itu yang penawar yang pertama adalah il, ilmu. Ha, ilmu apa ustaz? Baik. Ilmu yang pertama yang harus ada iaitu kita kena mengetahui tentang bahaya dan bencana riak. Ini kita kena mengaji, ini kita kena mengaji tasawuf. Mana sekalian tentang penyakit hati ni. Ha? Tentang bahaya dan bencana riak. Kita bincang sebelum ni, panjang lebar dah. Itu sebahagian daripada ilmu penawar kita tahu. Riak ni maksudnya curang dengan Allah. Curang dengan Allah terbatas segala amal ibadat. Ibadat kita dibaling balik ke muka kita ambil. Aku tidak layak kata Allah menerima amalan seorang hamba yang berkongsi kepentingan. Seronok dah bangun. Di hari akhirat kelak ingat banyak amal. Tuan-tuan selain tengok-tengok semuanya musnah. Musnah tuan-tuan selain. Habis. Habis ah ha, dimakan oleh ri, oleh riak. Ini sangat merbah merbahaya. Dia sikit Tuan-tuan Pak sekalian bersih ah ha, ha, ah tak di tak diusik. Ha kita buat sedekah Tuan-tuan sekalian sedikit masuk online Tuan-tuan. Siapa pun tak tahu. Alhamdulillah di hari akhirat kelak yang sikit itu ber Tuan-tuan Allah Taala gandakan. Berbanding dengan yang banyak. Banyak Tuan-tuan bercampur. Lepas tu bagi tahu pula gambar pula tuan-tuan sekalian. Ya Allah, tuan-tuan sekalian akhirnya di hari akhirat kelak semuanya tuan-tuan sekalian terba terbatal. Ustaz, kalau banyak ustaz lepas tu ikhlas contohnya. tiada riak. Bagaimana ustaz? Oh itu terba terbaik tuan-tuan sekalian. Ha, terbaik. Tapi kata orang cerdik pandai kita kata ha, High risk, high gain Memang risiko kita Kita menzahirkan Menzahirkan Perbuatan baik kita Tapi kalau orang ikut, dapat pahala besar Orang ikut dapat pahala Macam yang kita buat Tapi kalau tak pandai jaga hati Habis Seronok orang -orang Dapat pujian daripada manusia Rasa lain Kalau orang tak puji, orang tak bagi perhatian Tanda-tanda riak habis semuanya hangus, high risk high gain, risiko tinggi Kelebih ganjaran pun besar, jadi kalau siapa-siapa yang nak selamat kadang jadi buat secara senyap-senyap, malah disebut dalam hadis, digandakan lagi pahala amalan seorang hamba yang dilakukan secara senyap-senyap maksudnya yang dicarinya hanya keredaan Allah maksudnya Ha, kita kena cari ilmu juga Apa yang merugikan terhadap kesempurnaan hati Bila riak, cari Tuan-tuan dan sekalian Perhatian manusia ni kita akan tertekan Hati kita dikotor-kotori Kita akan mula marah, ada marah Ada asat dengki kat orang Bersangka buruk dengan orang Kenapa orang tak bagi perhatian kat aku Awak teruk sangat aku ni Semuanya yang negatif-negatif saja Sebab kita mencari perhatian manusia Haa <tuh> Dan lagi apa yang terhalang daripada mendapat hidayah taufik daripada Allah ya, memang tuan-tuan sekalian yang kita cari bukan perhatian Allah yang kita mencari perhatian manusia dan kadang-kadang Allah Taala bagi dan kadang-kadang Allah Taala tak bagi ya, kedua-duanya rugi Allah Taala bagi pun rugi Allah Taala tak bagi pun lagi rugi sebab akhirnya bila kita masuk ke dalam kubur tuan-tuan sekalian perhatian manusia tidak boleh memberi apa-apa man manfaat ya yang memberi manfaat adalah redha Allah, perhatian al Allah maksudnya. Boleh tak kita mencari perhatian uh, manusia? Boleh perhatian manusia tetapi uh, di bawah payung keredhaan al Allah maksudnya. Ha, kita mencari uh, apa, uh, pa, uh, perhatian pasangan kita, tarik perhatian dia. Tapi uh, di, di bawah payung mencari keredhaan keredaan Allah. Misalnya kita ajak dia misalnya sama-sama beribadat, misalnya sama-sama bersedekah supaya apa? Supaya nanti kita sama-sama di hari akhirat kelak masuk ke syurga ke syurga. kalau dia tak masuk, saya sila aku pun tak ma tak masuk maksudnya. kita ajak dia sekali. Terutamanya si ayah. Ni ayah jaga ya. jangan seronok seorang-seorang nak buat ibadat Anak isteri diabaikan sebab nanti ha, anak isteri akan pegang kaki kita, akan tarik diri kita dan akhirnya semua dihumban ke dalam neraka. Ha, yang menjadi tanggungjawab kita, semuanya akan dipersoalkan. Ha. Di akhirat tiada kedudukan dan nilai langsung di sisi Allah. Ha, orang yang riak ini di hari akhirat tidak ada ni, nilai. Habis. Habis. Semuanya mus musnah Malah yang lebih malang Allah Ta'ala menjanjikan azab siksa Serta kemukaan yang berat dan kehinaan yang nyata Di dunia mungkin manusia tak tahu Isi hati dia Tapi di akhirat Allah Ta'ala tunjukkan Malah Allah Ta'ala janjikan dengan azab siksa yang, yang berat Semua yang Allah Ta'ala berikan ni'mat Semua dicuranginya Semua ada kepentingan nafsunya ha maka tunggulah ha balasannya di hari A, akhirat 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 kelak bila akhirat lambat lagi ustaz tak dengan covid ni bila-bila masa saja ha kita akan bertemu akhirat akhirat kita iaitu kematian kematian ha moga Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita daripada penyakit-penyakit ha, hati ha antaranya adalah riya ha kita tidak mampu kita tidak kuat kekuatan dan kemampuan semuanya daripada Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Yang demikian dengan yang demikian, saya akhiri kuliah kita pada kali ini dengan uh, uh, wabillahi wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.